Hi guys, welcome back to my channel. Nama saya Nareli Imelda, panggil saya Elijah. So hari ni saya nak buat kursi collection part 1. So let's get started. Kursi yang pertama, kursi awan. Saya tahu ni kursi awan ke tak. Okay, bagi kita kursi. Sebab dekat sini ada tulis kursi slow. Okay. Kursi yang kedua, kursi strawberry, kursi rainbow. Ini saya buat rainbow. Belakang macam cantik kan. Ini slow. Saya suka kursi ni. Kursi yang ketiga, kursi sabun. Sabun untuk sabun lah. Saya tak suka kursi ni sebab ni dah keras. Saya tidak bimbang wangian bercampur dengan bau busuk. Wangian damai terbaharu yang dipertingkatkan, tidak bercampur dengan bau busuk. Ia kekal harum dan tahan lebih lama sepanjang hari. Anda sana? Kursi yang keempat, kursi love. Memartabatkan ummah. Ini tak slow. Dan wakaf kepercayaan anda. Next kursi baju. Ini baju perempuan, ini baju lelaki. So kita kursi. Sebab sini tulis kursi slow. Penjualan syabu di sebalik hutan Pai Bakau. Itu lokasi berbahaya yang Slow. dikesan menjadi pot jual beli dadah di Sabah. Wartawan Tun Hizam Lelaki. menyertai Op Sarang bersama pasukan narkotik IPD Kota Slow kan? dalam melumpuhkan kegiatan mereka. Saya suka kursi ni. Kalau korang tahu ni kursi apa, korang komen sekarang dan subscribe sekarang. Dikesan menjadi pot jual beli dadah. Melintasi payung. Next kursi phone. Mendapatkan bekalan syabu. Pasukan narkotik polis daerah Kota Kinabalu Kursi phone. strategi bagi memerangi gejala najis Lenovo. dadah di penempatan itu. Ni saya buat. Dia slow. IPD Kota Next Kinabalu kursi pillow besar. turut disertai Tak batalion besar sangat. Ni pasukan kecil je. gerakan ARM. Untuk ke sana hari ini kita gunakan kekuatan keanggotaan lebih kurang dalam Ni slow. 8 pegawai dan 60 anggota. Ni kursi. Dengan menggunakan kendaraan pasukan sebanyak, Ni my friend 9 give me. Kita ada 6 tim untuk hari ini, untuk petang ini. Slow. Kehadiran Kemat Gian sehingga Next ada yang kursi membuka SpongeBob. 16,000. Sini tulis kursi slow SpongeBob. Slow, saya tak tahu ni slow ke tak. Oh ya, sini ada rambut. Kalau korang suka kursi SpongeBob ni, korang boleh komen. Okay. Bagaimanapun tindakan raya ditahan. Next kursi sabun juga. Oh. Kursi slow, kursi collection. Slow. Next ada kursi ni. Saya tak tahu ni kursi apa. Lelaki Tak berusia slow. 29 tahun ini antara penagih Ni dadah saya yang beli gagal ataupun meloloskan saya diri buat. selepas ditahan Ni saya buat di dapat. 200 meter dari pondok rehatnya. Ya, yang hari. Next ada kursi jam. Siasatan lanjut mendapati suspek adalah bekas banduan yang dibebaskan dari penjara 3 bulan lalu atas kesalahan dadah. Slow.
Jadi kenapa tak berhenti? Nanti tekan lagi cik. Kalau Tak nak nak pilih tak saya, nak. Belum kita masalah kalau kamu tak. dia boleh cik. Ini Sama sengsara lagi. sementara. Ya. Sorry ada ni. Ekoran itu dia ditahan sekali lagi untuk disiasat di bawah Seksyen 15 Akta Dadah Berbahaya 1952. Tadi. Tadi. Yang Next kau dah ada tahu, kursi cili. Cili. Siapa suka makan cili korang boleh komen je. Kemarin kan ada pinjaman dia. Saya tak suka makan cili, pedas. Dia tadi saya pergi. Saya tak suka makan cili, saya tak suka makan pedas. Berdasarkan risikan penempatan yang pernah diserbu tahun 2017. Ni satu sangan pihak sedap kembali aktif sebagai Sebelah tempat sini ada penjualan kitchen. cabut sejak 3 bulan lalu. Siapa suka makan cili korang boleh komen. Lebih 20 buah pondok kosong dipercayai didirikan di kampung Seorang Para ini dipercayai dijadikan titik Kursi cili ni saya beli dekat Mr. DIY. Sini ada koyak sikit, saya dah koyak. Pemeriksaan di dalam pondok mereka dilakukan. Ni saya beli kat Mr. DIY. untuk dijadikan sebagai Dia barang bukti saya ketika rasa pembunuhan RM4. gelap. Berapa sen tu? Saya tak ingat. Buah dia macam cili juga. Mr. DIY. Saya beli kat Mr. DIY Pago. Siasatan turut dilakukan setempat. Next, kursi banana. Penagih dadah. Kerana majoriti Sama dia juga adalah saya ahli beli keluarga dekat mereka. Mr. DIY. Bawah dia macam banana. Ini kedai siapa makcik? Sini ada kitchen dia. Gantungan dia. Siapa suka makan banana korang boleh komen. Ekoran penemuan beberapa peralatan yang mencurigakan. So, Dan polis sini tidak menolak kemungkinan saya dah bahawa quiz. lokasi ini turut aktif sebagai Sini kilang membungkus dah syahid. dikoyak. Mau panggil apa ni? Macam diam ini. Sini ada dikoyak. Sini ada koyak sikit. Koyak besar. Sini juga di mana? Nampak? Di sana. Dalam tu. Kau nampak kan? Menurut Ada koyak. Pesuruhjaya Polis Sabah Dato' Omar Mamah, sarang dadah ini akan Kursi banana dengan cili saya beli kat Mr. DIY. Last sekali kursi Tempat pengedaran yang disebabkan susu mungkin akses yang saya mudah beli kat Mr. DIY. untuk mendapatkan pembeli dari kampung lain. Masalah daripada Slow. itu, dan kawasan ini begitu luas. Boleh susu, saya tak nampak. Oh, sini ada pihak polis. koyak. kegiatan penjualan Kau dan nampak tak? penagihan dadah di lokasi ini Mana? akan dikekang secara total. Ha ni. Kerana gejala tidak sihat ini dikhawatiri akan mempengaruhi Susu. penduduk setempat, khususnya kanak-kanak. Sini saya suka main dia. Kita tingkatkan omnipresent. Dah sini ada Kehadiran polis di gantungan kampung dia. bagi menunjukkan kehadiran polis. Kita tingkatkan maklumat. Kan? Jadi kita Kalau minta siapa bersama suka daripada minum air orang susu awam, korang daripada boleh masyarakat komen. setempat untuk memberikan maklumat ya kepada pihak polis dan Slow. diharapkan maklumat ini kita dapat gunakan secara berkesan. Sahan dibawa ke Balai Polis Tiga Al-Basrah kursi untuk ni tindakan saya lanjut. Sarang akan beli diterapkan dekat dalam mana? peredaran dadah. 3 kursi ni saya beli dekat Mr. DIY. Mr. DIY Pago. Ingat, jenayah Kat sini, bunuh muar dadah. sini pun Siapa ada adalah DIY juga. berkaitan jenayah. Boleh disalurkan menulis agar ia dapat So, dibantu. saya nak thank you for watching saya punya video. Korang boleh like sampai K tau. Nanti saya like video korang. Okay? Korang boleh like, subscribe dan komen. Korang komen jangan komen bukan-bukan. Kalau korang tak suka tak apa. Kalau korang kena like sampai K tau. Kalau nanti saya akan like korang sampai K juga. Okay, saya janji. So, bye.